Okay, ada 4 subtopik, gas, liquid, solid and phase diagram. So yang tiga-tiga ni dah biasalah, dah pernah belajar dulu. Cuma yang last kali ni phase diagram ni yang barulah, subtopik yang baru. Okay, so kita mula dulu dengan gas law. So gas law dah cover sikit di lecture. So lecture dah belajar apa? Law apa untuk gas? Ada orang ke tak ada ni? Gas law dah belajar kan dekat lecture? Ya. Law apa? Charles Law. Gas law pasal apa? Charles. Charles law lagi? Boyle. Boyle's, Avogadro. Avogadro. Okay. Avogadro's law. Belajar ni tak? Avogadro law. A, B, C, D. Law. A, Avogadro. Avogadro's law. B, Boyle's law. C, Charles law. D, Dalton Law. Dalton's law. Ada lagi satu, ideal gas equation. Okay, yang tu yang last kali. Kalau lecture saya tak masuk lagi ideal gas equation ni sebab dia panjang explanationnya. Saya cover 4 ni dulu. Okay, so kita untuk A, B, C, D dan juga ideal gas, yang ni melibatkan banyak calculation lah. Tapi untuk explanation banyak di ideal gas law. So untuk learning outcome dalam tutorial, kita hanya buat calculation je. Sebab introduction tu semua dah belajar di lecture lah. So perform calculation involving gas law. So gas law yang A, B, C, D law tu. And also ideal gas equation. Okay, from ideal gas equation, determine molar mass. Molar mass refer to MR for liquid. Okay, and calculation for Dalton's law. So ini termasuk yang A, B, C, D law. Okay, so ini overall untuk gases law and principle. So A, Avogadro, B, Boyle, C, Charles, D, Dalton's. Okay, and combination between B and C, kita ada dapat combination gas law. Ini just untuk calculation purposes lah, untuk calculate je. Then kita ada last one, ideal gas law, ideal gas equation. Okay, actually ideal gas equation pun dia combination between A, B, C law, Avogadro, Boyle's and Charles law. So kita go through dulu idea for Boyle's law before kita calculate. So kita ada 4 parameter untuk interrelate between each. Okay, kalau still ingat apa 4 parameter tu? Yang kita akan relate untuk define gases law. Pressure, Volume. volume, Temperature. temperature. Satu lagi? Quantity. Mol. Quantity refer to mol. N tu quantity ataupun mol. Okay, symbol dia N. Okay, so kita ada P, pressure, V, volume, T, Volume of temperature, fixed amount. N ialah mol ataupun quantity. So, between 4 parameter ni, 2 kita akan relate, 2 lagi akan constant. Okay, for example, the first law untuk Boyle's law, yang ini ialah relation between pressure and volume. Maksudnya kita akan interrelate volume and pressure. So, 2 lagi ni akan constant. So, dalam definition, kita mesti define relation 2 tu, P and V. So,
at a volume of gas is inversely proportional to the pressure. So yang tu kita relate. V inversely proportional to 1 over P. Inversely proportional to P. So dua lagi tadi, temperature dengan number of mole constant. Okay, so ayatnya at constant temperature and fixed amount, at constant temperature and number of mole, volume of gas is inversely proportional to the pressure. So volume inversely proportional to the pressure 1 over P. So untuk hilangkan simbol proportionality, kita akan darabkan dengan satu constant. Okay, kita panggil K itu sebagai constant. Okay, so P1 V1 equal to K. PB equals to K. Dan bila ada two condition, okay, kita ada P1 V1 equal to P2 V2. So yang ini saya rasa dulu dah ada ni dah belajar ni dekat sekolah dulu. Okay, cuma kita kena ingat yang 4 parameter tadi ni. Pressure, volume, temperature and number of mole. So dua relate, dua lagi constant. Okay, for example, okay, ini soalannya. Kita ada two condition, meaning two volume, mana lagi satu? P1 1 atm, pressure 0.4, P2 ni sea level, so P1 equals to 1 atm. Aras laut kan? Okay, then P2 0.4, okay, given volume, initial volume 0.55 liter. So what is the final volume? So final volume refer to V2. So calculate guna formula P1 V1 equals to P2 V2. So substitute value. So V2 1.375 liter. Okay, so untuk calculation Boyle's law tak perlu convert mana-mana SI unit. Yang penting unit pressure dua-dua sama. So kalau P1 ATM, P2 pun mesti ATM. Kalau V1 ni dalam liter, so nanti V2 kita akan dapat answer tu dalam liter. Yang penting unit dua-dua condition tu sama. Okay, so yang tu simple calculation. So kita tengok yang ni exercise 1. So we have P1 berapa? Baca soalan P1. One ATM. Okay, P1 1 atm. V1 2 liter. 2 liter. P2 P2 yang nak dikira. Nak cari. Okay. V2 5 liter. 5 liter. Okay, so just substitute 1, 2, P2, 5. Okay, so P2 equal to 0.4 atm. Okay, ini just simple calculation. So kita guna yang tengok second exercise. So pressure of sample hydrogen gas in, okay, so ini kita ada volume. So V1. Okay, 765 mm mercury. So this one ialah pressure. So P1. The sample transfer to another container and the pressure 8 to 5. Okay, so this one refer to Pressure. P P2. P2. Yes, calculate for V2. Okay, so P1 V1. Okay, sebelum kita buat calculation, tulis dulu formula. Okay, then substitute value. Kita buat step by step ya. Okay, yang ini millimeter mercury tak perlu tukar jadi atm. Sebab kita kena sama juga pressure untuk P2. So 8 to 5. Calculate for V2. Okay, so just calculate macam biasa. So 46.36 ml. Okay, so tak perlu convert kepada any specific
unit unless dalam soalan tu dia nak lah. Contohnya dia nak dalam liter. So final answer nanti ni ml ni tak boleh stay dalam ml, mesti convert to liter. Kalau tak mention apa-apa, just tinggalkan macam tu je. Okay, exercise 3. So ini sama je ni. So ini V. So we have V1. So this one mm mercury. So P1. Okay, then kita ada sini V2. So calculate for P2. So P1 V1 equal to P2 V2. So P1 726 946 P2. So 154 is V2. So P2 4459.71 mm mercury. Nanti cuba exercise dalam modul. Okay, itu untuk Boyle's law. So Charles law, so remember ada 4 parameter tadi. Pressure, volume, temperature and number of mole. So untuk Charles law, dia interrelate between temperature and volume. So temperature and volume meaning yang constant ialah pressure and number of mole. Okay, so volume of gas is directly proportional to T at constant pressure and number of mole. So untuk two condition, kita akan ada first condition V1 and T1. Okay, compare dengan second condition V2 and T2. Okay, disebabkan dalam definition untuk Charles law, dia refer sini directly proportional to the absolute temperature. So absolute temperature meaning temperature tu mesti dalam Kelvin. So temperature kita selalu dalam degree Celsius. So perlulah convert each time kamu buat calculation untuk Charles law, temperature convert kepada Kelvin. So degree Celsius plus 273.15. Okay, untuk jadikan dia Kelvin. So kalau tak convert to Kelvin, memanglah salah untuk calculation for Charles law. Okay, so kita ada formula ni V1 over T1 equals to V2 over T2. Okay, so yang ni yang dia mention tentang absolute temperature, absolute zero. So kalau kita kita extrapolate line tu, okay, nanti dia akan intersect pada this point. So this point refer kepada negative 273.15 degree Celsius. Pada this condition, okay, dia sama dengan 0 Kelvin pada this condition. Okay, so gas tu tidak boleh lagi di-condense. Meaning tak boleh tukar phase lah. So dia remain sebagai gas. Okay, for example, yang ni simple examples. Kita just straightforward guna formula tadi tu. V1 T1 equal to V2 T2. So kita ada sample 452 ml. So this one refer to V1. Okay, so kita ada two temperature here. So 22 refer to T1. 187 refer to T2. Okay, so remember because yang ni ialah Charles law. So perlulah kita convert to Kelvin, temperature tu. So temperature plus 273. Okay, ada yang nanti tanya boleh boleh guna 273 je ataupun mesti 273.15. Okay, so actually yang the best one yang 273.15 lah. Tapi ni kalau nak guna 273 pun boleh. Tapi ada sikit deviation dengan answer. Tapi yang tu small deviation tu kita accept lah. Okay, so calculate for V2. Okay, yang penting ni untuk Charles tukar je temperature tu kepada Kelvin. So kita calculate for V2 705 ml. Okay, exercise 4. So just direct calculation. V1 T1 equal to V2 T2. So here we have 3.2 liter. So 3.2 liter refer to V1 and 125 temperature 1. So temperature ni mesti tukar jadi Kelvin nanti. Okay, calculate temperature in Kelvin. Okay, meaning calculate for T2 if we have V2 1.54. So substitute value V1 3.2, T1 125.
plus 273. Okay, then V2. Oh, bukan. V2 ada 1.54. So, calculate for T2. Okay, so T2 191.54 Kelvin. Okay, soalan ni mungkin simple lah sebab dia minta Kelvin, just direct daripada calculation. Kalau dia minta kita final answer dalam degree Celsius, kena convert jadi degree Celsius. Okay, any question sampai sini? Saya cakap seorang-seorang je ni. Okay. Okay, Okey je, madam. simple je kan? Okay, so then kita, yang ni untuk apa ni? Calculation, untuk selesaikan calculation je lah. So, kita combine antara formula Boyle's law dengan Charles law. Okay, so dalam Boyle's law kita ada P inversely proportional V lah. V inversely proportional dengan 1 over P. So ini Boyle's law. Kalau Charles law, Boyle's law, Charles law, V dengan T. So bila kita combine dua-dua ni, kita akan dapat V T over P. So hilangkan proportionality untuk dapatkan jadikan equal. So kita akan dapat V K T over P. Okay, hilangkan K. Kita akan ada dua condition. So kita dapat sini V. Kenapa terbalik ni? Betul-betul. P ni darab ni. So kita ada P1 V1. Okay, ni terbalik. Ni pergi darab sini. PV. Ni T pergi bawah. Jadi T1. So kalau ada two condition, P1 V1 equals to P2 V2 T2. Okay, so ini tak ada nama apa-apa. Tak wujud pun nama combined gas law ni. Cuma kita nak mention dia ialah combination antara Boyle's dengan Charles law. Okay, contoh soalan macam ni lah untuk calculate, selesaikan masalah soalan ni. Okay, so kalau kita relate tadi, P1 V1 T1 equal to P2 V2 T2. Siapa yang constant ni? Mol. Betul. So, mole yang constant. Okay, kalau tengok sini, assume the number of mole remain unchanged. Maksudnya, at constant number of mole. Okay, so substitute je lah value sini. P1, 4 liter. Okay, 600 tor. Sorry. P1 to 600. 4 liter tu V1. Okay. Temperature 1 yang ni. 66 tukar jadi Kelvin. 273. Okay, dia nak P2. So, V2 1.7. T2 42 plus 273. Okay, calculate lah untuk P2. Dapatlah macam jawapan ni. Okay, kalau tengok saya tak tukar ni, dia punya pressure tu. So, dia tak nak pun dalam ATM ke, dalam apa ke. Jadi, kita gunakan je. Walaupun kadang-kadang rasa macam pelik, Thor ke, Mercury ke, tapi guna je. Okay, sebab nanti kalau lagi banyak kita buat conversion, kemungkinan kesalahan tu berlaku adalah, jadi tak payahlah kita convert ya. Okay, so Avogadro's law. So, Avogadro ialah relation between mole dengan volume. So, volume is proportional to the number of mole. So, ada dua lagi parameter iaitu pressure and temperature akan constant. So, kita ada two condition sini. So, kita ada V1 over N1 equal to V2 over N2. Avogadro dulu dah belajar ke kat sekolah? Dah. Oh, ada juga. Jadi simple je lah kan ini. Okay, calculate the volume
in liter at STP. So STP standard temperature and pressure. So yang ni refer kepada 1 mol pada STP equal to 22.4 liter. Okay, kalau kita ada yang ni 0.2 mol gas, carbon dioxide gas, berapalah volume. Okay, kita yang ini cara yang simple tapi ni chapter 1 ke guna cara ni. Okay, tapi kalau kita nak guna tadi tu V1 over N1 equal to V2 over N2, nak guna Avogadro punya law. So V1 yang ni pada STP. So 22.4. Molnya 1. So kalau dia tanya pada 0.2 mol, berapa volume? 0.2. Okay, so 22.4 times 0.2. Samalah macam solution yang ini. Tapi ini kita apply dalam, kita apply Avogadro. Okay, jadi sama juga untuk soalan B. Soalan B ni dalam gram. Jadi kita kena convert dulu mass ni kepada mol. So darab bahagi. Mass divide by MR. So 6 gram divide by 71. Chlorine 35.5 kan. So times 2. Dapatlah 71 MR tu. Nanti dah dapat mol. Masuklah dalam formula Avogadro tu. Okay, ada soalan? Tak ada? Proceed. Ada. Proceed. Okay, exercise 5. So soalan ni susah sikit sebab dia macam tak direct. Okay, kita baca dulu. Determine volume of hydrogen gas obtained, hydrogen gas produced. Okay, reaction antara zinc dengan H2SO4 akan dapat hydrogen gas. Okay, dalam soalan ni hydrogen dilute H2SO4 excess. So kalau H2SO4 excess, siapa yang limiting? Zinc. Limiting reactant kan. So limiting reactant zinc. Jadi zinc ni yang menentukan berapa banyak hydrogen produce. Okay. Jadi dalam soalan tu actually dia dah bagi hint. Mol hydrogen bergantung kepada zinc. Okay. Kalau equationnya macam ni lah. Zinc SO4. Okay. So V1 over N1 equal to V2 over N2. So soalan ni ialah STP. So kalau STP kita tahu 1 mol equal to 22.4 liter. Okay, so ini kita ada first condition 22.4 liter pada 1 mol. Okay, soalannya tanya volume hydrogen gas. So volume hydrogen gas kita tak tahu, jadi kita tahu dia bergantung kepada mol of zinc. Okay, kita diberi mass of zinc 6.5. Okay, carilah mol of zinc. So mol zinc sama dengan mass zinc divide by MR. So zinc 6.5 gram divide by. Okay, MR zinc cari dari periodic table 65. Okay, so 0.5 mol. Okay, so kalau zinc 0.5, kita daripada equation 1 mol zinc sama dengan 1 mol hydrogen. Jadi mol hydrogen samalah dengan mol zinc. So 0.5 untuk N2. Bolehlah kita calculate for V2 2.24 liter. Okay, liter dengan desimeter kubik ni sama ya, ataupun desimeter cube. Okay, saya pause dulu. Ada soalan nak tanya? Madam, Ya. Silakan tanya-tanya. Siapa tu? dia punya cara tadi tu kita memang kena buat persamaan equation dia tu dulu Zn tambah H2SO4 tu dulu Sebab kan kalau dia bukan apa tu Halina, kalau macam dia tak 1 mol,
Yang tu pun kena masukkan juga dekat dalam pengiraan tu. Yang ni kebetulan dia sebab example kan mestilah senang. Selalu saya bagi example senang. Yang ni 1:1. Jadi kalau kita tak buat pun macam tak ada efek lah. Kalau cubalah yang ni. 1 mol zinc sama dengan katalah 2 mol hidrogen. 2 mol ni pun kita kena kira dalam calculation tu. Sebab itulah pentingnya equation tu. Macam chapter 1 hari tu. Maksudnya Menjawab. sebab dia punya mol yang depan tu dilibatkanlah soalan ke? Betul. Yang tu sebenarnya kita panggil apa? Coefficient kan? Stoichiometric coefficient. Dia terlibat dalam soalan untuk calculation juga. Okay, thank you, madam. Okay. Okay. Ini exercise. Saya masuk ideal gas ke? Macam mana ya? Hmm, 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 hmm. Nak masuk ideal gas ke? Calculation ke? Ataupun kita bincang modul ke macam mana? Laju sangat pula ni. Modul. Tengok modul. Ideal gas nak masuk ke tak nak lagi? Tak nak lagi. Ada gas panjang ke tidak? Ideal gas ni kalau calculation tak panjang sangat. Tapi explanation panjang. Kita masuk ideal gas punya calculation sikit. Okay, lepas tu baru kita masuk kat modul lah. Ada setengah jam lagi kan. Okay. Yang ni exercise ni nanti cubalah ya. Okay, ideal gas tadi kita dah cover untuk Boyle dengan Charles dengan Avogadro. A, B, C dah. So, sebenarnya ideal gas ni ialah combination antara A, B, C law ni. Avogadro, Boyle dengan Charles law. So, kalau Boyle's law, V inversely proportional dengan pressure. So, jadi macam ni. V 1/P. Kalau Charles, V proportional to temperature. Avogadro, V proportional to N. Jadi, bila kita combine ketiga-tiga ni, kita akan dapat yang ni. V proportional to NT/P. Jadi, hilangkan proportionality symbol. Kita darabkan dengan constant. Okay, selalunya tadi kita guna constant tu K. Tapi untuk yang ideal gas, kita guna specific constant. Kita guna R. So, kita gunakan R. Jadilah sini V equal to R NT/P. So, R dikenali sebagai gas constant dan disebabkan dia constant, dia ada specific value, ada nilai dia tersendiri. Okay, bila kita rearrange semula, kita akan dapat PV equals to nRT dalam kotak kuning ni. So, yang inilah dipanggil sebagai ideal gas equation. Okay, PV equal to nRT. So, kalau tak ingat macam mana PV equal to nRT ni, combine lah ABC law ni. Okay, combination ketiga-tiga tu yang mewujudkan PV equal to nRT. So, P ni pressure, V volume, N number of mole. Okay, R tadi ni gas constant. Okay, temperature, T mesti dalam Kelvin sebab dia berasal daripada Charles law tadi. Okay, ideal gas law ni dia calculationnya panjang sikit sebab dia macam-macam kita boleh gunakan untuk calculate. So, kita boleh calculate density. So, density sama dengan mass over volume. Kita boleh juga calculate molar mass. Molar mass R equal to mass divided by mole. Okay, boleh calculate temperature, juga boleh calculate pressure. Okay, yang kedua, yang last ni yang biasalah. Selalunya yang susah sikit dia minta kita calculate dua yang atas ni. Density ataupun MR. Relative Molecular Mass. Okay, yang ni tadi gas constant R. Okay, nilai dia ada ni 2. 0.08206 dengan 8.314. Okay, dua value je. Tapi unitnya berbeza-beza. So, selalu yang kita gunakan yang atas kali ni.
0.08206 liter ATM per mol per Kelvin. So unit untuk R. Ataupun yang bawah ni jarang kita gunakan tapi kena tahulah. So ini unitnya ada Newton, meter, ini ada Pascal, kilopascal, ini ada Joule. Okay, so untuk constant ni sebenarnya dalam exam dia bagi dalam muka hadapan soalan tu. Okay, selain daripada periodic table, dia bagi juga ni list of selected constant. List of selected constant tu termasuk nilai R ni. Okay, cuma kita tahulah R tu apa, tak perlu hafal. Cuma kita yang kena tahu bila kita nak gunakan. Okay, yang ni untuk tadi tu kita guna actually daripada PV equals to nRT tadi kita boleh calculate untuk density. So density sini dia guna simbol D. So tadi saya guna ni P equals to M over B, mass over volume. Sebenarnya dia berasal daripada dia kita buat macam ni. Derive PV equals to nRT. So kita tahu density equal to mass over volume. Okay, so mol ni sebenarnya okay, mol ialah mass over molar mass kan? Okay, mol ni sebenarnya dia ialah mass over molar mass. Kemudian RT to remain RT. Okay, yang ni PV. Bila kita rearrange mass bahagikan volume, kita dapatlah density. Okay, saya rearrange mass divide by volume. Okay, MR naik atas, MR pergi sana. Jadi P MR sini RT. Okay, mass over volume ni ialah density. Jadi P MR equal to density RT. Okay, kita susun semula supaya dapat macam sini. So density equal to PMR PMR over RT. Ni dapat balik yang tadi ni. Oh. Ini. Okay, sebenarnya dia just derive daripada PV and RT tu. Dan untuk calculate molar mass, kalau kita ada density, kita rearrange juga daripada yang biru ni. Okay, MR sama dengan rho RT. Okay, density darab RT bahagikan dengan P. Okay, so dia berasal daripada dua equation ni. PV equals to nRT, tiga. PV nRT, density equal to mass over volume. Satu lagi, mol equal to mass over MR. Okay, masukkan. Susun, dapatlah dua ni. Okay tak? Nak guna yang mana satu, kita tengok soalan tu. Soalan tu dia tanya apa dan dia bagi apa. Barulah kita boleh decide. Kita derive equation tu berdasarkan soalan. Okay. Okay, ini contoh soalan, ini exercise. Ini untuk apa tadi ni? P dengan V. Ini Avogadro ni. Yang ni contoh untuk ideal gas. Okay, so contoh kan kita ada equation ni. Okay, what is the volume of CO2 produced at 37 degrees Celsius? So ini temperature. Kemudian sini kita ada pressure. Okay, kita ada PV equals to nRT, ideal gas equation. Kemudian sini kita ada mass. Okay, glucose C6H12O6. Okay, itu glucose boleh cari MR kan? Okay, boleh dapatkan MR. Okay, soalannya ditanya what is the volume of CO2? So, apalah
hubungan. Ini tadi Halina tanya tadi tu. Penting tak kita tulis equation? Inilah bila kita tulis equation kita nampak mol koefisien dia tak sama. So hubungan di sini 1 mol glucose C6H12O6 ni sama dengan 6 mol CO2. Okey, jadi kita tak boleh gunakan mol glucose tu sama dengan mol carbon dioxide sebab dia 6. Okey, jadi kita kira dulu mol mol glucose sebab dalam soalan ni semuanya cerita tentang glucose. Dah dapat mol glucose barulah kita boleh cari untuk CO2. Okay, so pressure 180 M. Okay, masukkan dalam ni. Okay, tadi R tu 0.08206 liter ATM per mol per Kelvin. So maksudnya kita punya volume isi dalam liter. Okay, so kalau volume dalam liter, okay. Pressure mesti dalam ATM. Okay, pressure ni 1 ATM. Okay, kalau bukan dalam ATM, kena convert jadi ATM. Disebabkan kita guna gas constant ni, unit dia macam ni. Okay, mol lah. Kemudian temperature mesti dalam Kelvin. Okay, so pressure 1. So volume. Ni volume of glucose. Kemudian mol. Okay, mol glucose. Boleh cari awal-awal. Mol C6H12O6 equal to mass divided by MR. So mass 5.6 MR. So carbon 12 times 6. Hydrogen 12 times 1. Oxygen 60 times 6. Berapa ni? 180 ke? Ah, 180. So 5.6 divided by 180. 0.0311 mol. Okay, R 0.08206. Temperature 37 tambah 273 Kelvin. Okay, kiralah volume. Kalau kita kira mol tu daripada awal pun boleh juga kan? Tak payahlah susah-susah nanti last tu kita ni. Okay, okay. So kita tak payah guna mol ni. Okay, yang ni mol untuk glucose 0.0311. Okay, so kita calculate dulu mol untuk carbon dioxide. Kita tahu from equation 1 mol glucose C6H12O6 sama dengan 6 mol CO2. So kalau kita ada 0.0311 mol C6H12O6 jadi berapa mol CO2? Ini cross multiply darab silang. So ini X darab 1 jadi X. 6 darab 0.03 jadi dapatlah mol untuk carbon dioxide. 0.18667 mol carbon dioxide. Okay, so maksudnya sekarang kita kira untuk carbon dioxide teruslah. So 0.18667 times 0.08206 times 37 plus 273. Okay, so kita boleh dapat sini 4.7. Sini saya calculate ni 4.75. Bolehlah 748 liter. Okay, so itulah kepentingan menulis equation. Okay ke? Ke dah pening dah? Yang ini apa tu? Yang ini ideal gas equation.
So ideal gas equation ni kalau sepatutnya kena bermula contoh yang senang lah. Contoh yang senang tu just kita guna PVNRT tanpa perlu convert. Yang ni terus dia bagi exercise convert terus pula. Jadi kalau convert ni macam pening lah sikit sebab dia bagi mass. Lepas tu kita kena calculate mol. Mol ni pula bukan mol carbon dioxide, mol glucose. Then guna equation untuk relate glucose dengan carbon dioxide. Yang ni kat atas ni. 1 glucose sama dengan 6 carbon dioxide. Okay. Yang ni MR. Okay, tak apalah. Nanti kita go through yang ni. So, saya tunjukkan untuk tu dulu. Modul. Tengok apa yang ada dalam modul. Okay, modul ni just straightforward calculation lah ni. Okay, so ini bagi example 1, example 2 untuk Boyle's law, P1, V1, P2, V2. Yang ni apa ni? Ini Boyle's law, ini Charles law. Okay. Okay, ini Avogadro. So kita ada ni V1 N1. Okay, so ini Avogadro. Okay, yang bawah tu practice question 1. Kita ada 10 liter, ada 2 ATM, kemudian ada 50 liter. So ada volume dengan pressure. So volume dengan pressure. Volume dengan pressure. So ini apa? Law? Boyle's law. Boy. Ini substitute. Ni saya rasa simple je ni calculation ni. Okay, kemudian combine Boyles dengan Charles. Okay. Ini example soalan untuk Boyles dengan Charles. Okay, example 4. Okay, kemudian combine tiga-tiga tu. ABC, Avogadro, Boyles dengan Charles dapat PV-nRT, ideal gas equation tadi tu. Okay, then ideal gas equation ni PV-nRT boleh guna untuk calculate MR yang tadilah yang kita dah derive tadi tu. Boleh juga untuk density. Kita dah derive tadi kan? So density. So ini contoh soalan yang direct calculation. So kita ada volume 275 liter. Tak juga, ni ada mass. Mass ni dalam kg. Okay, mass ni kena tukar jadi mol sebab PV-nRT, N tu number of mol. So dah lah kg, kena tukar jadi gram dulu. Lepas tu bahagikan dengan MR, barulah dapat mol. Okay, so substitute dalam PV-nRT dapat 1.37 atm. So itu calculate for pressure. Yang ni. Yang ni yang indirect. Yang saya tak tunjuk tadi tu. Dia bagi density, kemudian what is the molecular mass of gas X. Kalau kita derive daripada awal, PV equal to nRT. Dia nak molar mass. Molar mass MR. Dia bagi density. Okay, density equal to mass over volume. Mol sama dengan mass over molar mass. Okay, substitute dua-dua ni dalam PV-nRT. So kita substitute mass over molar mass dulu. So PV equal to mass RT over MR. So mass over volume ialah density. So PMR equal to mass RT over volume. Okay, mass over volume tadi ni dah density. So PMR equal to density RT. Okay, soalannya what is the molecular mass MR? So calculate lah MR equal to density RT divided by pressure. Density 2.6 gram per liter. Alamak, tak muat lah. R,
Okay, gas constant tadi 0.08206 liter ATM. Saya tulis unit sebab nanti tengok ya. Unit tu kalau kita tak tukar dia tak boleh cancel. Liter ATM per mol per Kelvin. Okay, temperature tadi mesti tukar kepada Kelvin. Okay, times 25 tambah 273 Kelvin. Hai ya Allah, macam mana nak tulis ni? Tak muat. Nampak ke ya? Tak ada kawasan kosong ni. Divide by pressure. So pressure ni dia bagi dalam kilopascal. So conversionnya, okay, kita mesti tukar dia kepada ATM sebab kita punya gas constant tu ATM. Okay, so ini pun ada dalam list of constant ya. 1 ATM sama dengan 101.325 kilopascal. So kalau kita ada 101 kilopascal, berapa ATM? Ini cross multiply, darab silang. So carilah nilai X. So X sama dengan 101 bahagi 101.325. 0.9968 ATM. So bahagikan dengan 0.9968 ATM. Okay. Jadi MR kita unit dia apa? Okay, kita tengok sini bila kita cancel. Ini Kelvin dengan Kelvin. Kemudian liter dengan liter. Okay, ATM dengan ATM. So yang tinggal gram dengan per mol. So yang itulah unit untuk MR. Okay, kiralah nanti dapatlah ni 63.61 gram per mol. Okay, yang penting sini mestilah convert semuanya berdasarkan unit untuk gas constant R tadi tu. 0.08206 liter ATM per mol per Kelvin. Temperature dalam Kelvin, volume dalam liter, pressure dalam ATM. Okay, saya rasa saya stop sini dulu. Okay, nanti boleh cuba soalan daripada yang awal tadi tu, soalan yang senang-senang tu. Okay, yang ini untuk soalan seterusnya ni untuk apa tu? Ideal gas. Okay, so sebelum saya stop, ada apa-apa nak tanya? Besok kita buat revision untuk UPS 2 kan? Jangan lupa ya. Okay, ada apa-apa nak tanya sebelum saya stop sini? Tak ada. Okay, so kalau tak ada, bolehlah kita dismiss. Thank you semua. Thank you, madam. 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 Thank you, Thank you, madam. madam. Okay, thank you. Bye.